Nama saya Syuhaida binti Sukanagin. Saya berasal daripada Selangor, Kota Damansara. Umur saya 25 tahun. Hari tu dia pernah batuk sampai seminggu. Dia batuk yang sangat teruk sampai dia tak boleh nak tidur malam. Lepas tu try bagi makan ubat semua pun tak jalan juga. Pergi klinik pun sama juga sebab time tu dia kecil kan, dia tak boleh makan ubat kan. Dalam masa 1 hari, Alhamdulillah malam tu pakaikan terus kurang batuk dia and dia tidur sangat lena dalam masa 2 hari. Hari pertama dia pakai, Alhamdulillah dia tidur sangat lena. Hari kedua tu dah tak ada batuk dah. Tak ada batuk dah. Hari pertama tu dia pakai, dia terus muntah, muntah kahak. Memang akan disyorkan. Alhamdulillah semua orang yang saya kenal kalau anak dia batuk, memang saya syorkan pakai ni. Sebab sangat berkesan. Bagi saya sendiri, saya rasa memang sangat berkesan. Saya sendiri pun pakai juga.